Oke, Sas. Yuk. Tempe ya. Ni tuan kata ni tuan. Ambil video boleh ya? Ha? Ambil gambar sikit. Kena ketuk sikit ni. Kena ketuk, tengang kat ni. Lepas tu ni. Lepas tu ni kita renggang kan? Ha, tapi kena ketuk sikit ni. Okay. Try lah. Okay. Batu ni boleh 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 apa boleh ke belakang lagi. Kalau tengok balik sini. Okey. Sini dia batu dia boleh renggang lagi. Ha. Betul. Okey, nampak tak tu? Nampak tak ni? Ni ke depan kan? Kalau ke depan memang hancur. Biji. Hmm. Sebab dia rapat. Oh. Okey, kalau rapat memang hancur. Kalau untuk cili boleh lah. Okay. Kalau nak kisar cili boleh pakai ni. Dia rapat. Tapi kalau nak renggang, okay, boleh renggang lagi. Belum lagi kan? Belum? Haa, bagi depan lagi. Lagi lagi. Tak apa. Saya tadi okey dah Hassan. Lagi ha, lagi. Haa, okey. Okey, try buka. Try buka. Haa. Lancur. Tak hancur kan? Hmm. Haa, nampak? Dia sudah buka. Dia lebih pelik je. Cuba orang buka. Eh, tak, tak. Eh, orang buka. Buka sini. Selisih. Maksudnya masuk sikit-sikit kan? Selisih. Masuk, selisih tu sikit-sikit lah. Dia turun. Dia setelah saya turun, dia tak boleh banyak. Sebab dia tak boleh nak turun. Macam? Dia pecah dua lah. Hmm. Dia pecah dua je. Tak, tak, tak. Okey. Ha, ni dia dah. Memang nak pecah kan? Memang kena pecah. Memang nak pecah. Ha, memang pecah boleh lah. Ni dia dah